to the countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Hai, apa khabar? Okay, ada lagi tak pelajar yang semalam ikuti untuk tingkatan 4? Hari ini kita fokus matematik tingkatan 5 pula. Okay, sebelum saya terlajak lagi, saya memang selalu kalau cakap terlajak. Okay, kita mulakan kita punya program pagi ini, bengkel penggunaan kalkulator kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah dan juga mengikut kepercayaan agama masing-masing. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Ha, ada kakak abang kamu yang ambil keputusan SPM hari ni? Bukan setakat kakak abang kamu yang berdebar, cikgu-cikgu kat sini pun dudap. Okey, tahniah saya ucapkan kalau ada yang bersama-sama di sini, tahniah saya ucapkan. Apa pun keputusan anda, anda adalah seorang yang hebat. Okey, hebat. Okey. Okey, KBSM yang terakhir kira apa nama dengan cabaran yang macam-macam, okey, itulah keputusan kamu, itu kamu memang hebat. Itu saja yang saya boleh cakapkan. Okey. So, selamat datang diucapkan ke Pusat Tuition Academy YouTuber Usaha Sama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma, insyaAllah. Okay, so saya harap semuanya berada dalam keadaan sihat. Okay, saya tengok dekat chat tu ada 35. So bolehlah share-share, mungkin tak tahu. Okay, boleh share-share dengan kawan-kawan lagi tentang bengkel penggunaan kalkulator kita untuk hari ini. Okay, harap semuanya berada dalam keadaan yang sehat, sejahtera, okay, gembira, okay, tak perlu stres-stres, senyum saja, positif, okay, positif, okay. So pagi ini kita akan berbengkel, okay. Fokus kita hari ini adalah matematik tingkatan 5. Okay, semalam kita dah sebut untuk matematik tingkatan 4. So hari ini matematik tingkatan 5. Okay, kita memang berfokus untuk KSSM. Memang merujuk kepada buku teks kita. Okay, so siaran ini akan berlangsung lebih kurang 1.5 jam. Okay, 1.5 jam. Okay, semua murid dan juga penonton yang ingin menghantar komen, okay, sila menggunakan bahasa yang sopan dan sesuai untuk tontonan umum. Okay, murid yang menyertai kelas tuition juga berpeluang untuk mengumpul kredit IU. Okay, di mana kredit tersebut, okay, boleh ditebus dengan pelbagai hadiah yang menarik yang dapat kamu lihat di dalam katalog di portal Akademi YouTuber. So, kamu tonton, kamu dapat ilmu, sila dapat ilmu, kamu dapat kredit. Dan dapat kredit, cukup je kamu tebus dah ganjaran apa hadiah yang kamu minat. Okay? So, pastikan kamu mempunyai ID EDD Junior dan mendapatkan kod kelas yang akan saya kongsikan dari semasa ke semasa. So, kena stay tune. Okay? So, demi menjaga integriti, anda dilarang untuk berkongsi kod kelas di ruangan chat. Okay, untuk kamulah, untuk kamu isi nanti. So, dalam konti kita ada, of course kita ada penceramah dari KSIO Malaysia Sdn Bhd iaitu Puan Nur Atika. Okay. Okay, hari ni nak, tak perlu cakap lah ya, semalam dah cakap kan? Atika kan, okay. So, Puan Nur Atika adalah salah seorang dia bekerja di KSIO. Okay, besok saya ada seorang lagi saya panggil kawan dia. Kawan yang sekali dengan Puan Nur Atika untuk matematik tambahan. Besok dan dua hari lagi. Hari Jumaat dan Sabtu adalah untuk matematik tambahan. Okay, Puan Nur Atika pun ada bersama, insyaAllah. Okay, semoga kita ada juga teacher BST. Kalau siapa yang tak kenal, tu teacher BST Kak
latih saya. Dan juga saya punya KP, okay, matematik SPM, okay, Ayu, Cikgu Ling. Jauh Cikgu Ling ah. Jauh. Alright, so semoga kelas kita kali ini dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua murid. Okay, get ready dengan calculator. Okay, whatever calculator kamu ada, MS ataupun EX. Okay, ni calculator saya warna putih, okay, hitam, okay, putih hitam tu. Okay, dan saya pun ada juga calculator warna. Cerita pasal calculator pink ni, Kak Teh kita, Cikgu BS Teh tu, ada offer ganjaran calculator ni. Betul-betul. Boleh tengok di katalog. Okay, kamu punya mata, cukup kamu tebus, kamu dapat free. Betul. Haraj, kalau guna calculator phone boleh tak? Boleh untuk sekarang. Tapi masa exam, masa di sekolah, tak boleh lah. Handphone kan tak boleh bawa ke sekolah. Apatah lagi nak bawa masuk dewan pemeriksaan kan? Tak boleh itu. Kena sediakan calculator fizikal juga ya. Itulah, autis pang pun I have both. Samalah kita. Okay, yang penting kita ada calculator ni. Kita ada calculator tu kita boleh guna sepenuhnya. So kita persilalah Puan Nur Atika untuk apa lesson penggunaan. Dipersilakan Puan. Okay, terima kasih kepada Cikgu Nur Azlin. So assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, sekali lagi, okay. Yang akan memberi okay, penerangan mengenai penggunaan kalkulator ni bagi topik tingkatan 5, okay, matematik. So topik yang pertama ni adalah ubahan, okay. Untuk yang ni, contoh ubahan ni, saya just nak tunjukkan kalau kamu tengok pada textbook kamu, okay, textbook buku tingkatan 5 matematik, mobilasi minda, okay, dekat situ kamu perlu isikan jadual ni. Okey, selalunya kalau kita ada kalkulator, okey, kalau kamu ada kalkulator yang biasa 570ms, kita akan buat calculation secara manual. Maksudnya kita kena kira satu persatu untuk masukkan ke dalam kotak tu. Tapi kalau yang ni, untuk yang topik ubahat ni, dia hanya ada yang saya boleh tunjukkan adalah menggunakan kalkulator ClassWiz ni. Sebab apa kalkulator ClassWiz ni? Dia ada Excel, okey, spreadsheet. Kalau kamu tahu Excel ni, spreadsheet ni hanya ada dalam laptop sahaja kan, tetapi sekarang ni untuk calculator yang tidak boleh diprogramkan, okey, untuk penambahbaikan lah, okey, pihak Casio telah masukkan Excel ke dalam calculator yang baru iaitu ClassWiz ni, okey. So kita boleh gunakan untuk isi maklumat semua ni menggunakan Excel. So dia lebih senang, dia lebih cepat. Cumanya kamu kena pastikan formula yang kamu masukkan tu adalah betul. Okay, so kita terus pergi kepada soalan kita, macam mana kita nak masukkan. Okay, saya pergi dekat sini. Diberi satu bulatan dengan jejari X. Okay, jejari dia X dan luas dia adalah Y. Okay, so jejari X dekat sini dia dah bagi 3.5, 7, 10.5, 14, 17.5. Jadi macam mana kita nak cari luas bulatan? Biasanya yang kita buat macam tadi saya bagi tahu, kita akan kira satu persatu. Ini adalah formula bagi bulatan. Okay, pi j square. Okay, di sini jejari dia dinyatakan sebagai x. Okay, so sekarang kita akan masukkan dalam kalkulator 22/7 darab dengan 3.5 kuasa 2. Tekan sama dengan, masukkan. Lepas tu kita buat pula untuk yang lagi satu. Okay, mana saya punya ni? Dah ke atas eh. Okay, sementara Puan Atika cari dia punya tu. Get ready Cikgu Ling. Ting-ting-ting-ting. Dah tak sabar dengan kod kan? Kali ni saya tak cakap eh. Saya tunjuk je. Nampak tak? Kita ada berapa? Ada 4 kod kan? Ini yang pertama saya bagi. Ting ting ting. Jot down. Saya tak nak cakap. Okay, ready. Ting ting ting. Alright, settle. Dapat Haziq. Okay. So macam mana kita nak masukkan, okay, formula ni?
masukkan formula ni dan terus dapat ke 5-5 luas mengikut jejari ni, okey, dengan menggunakan Excel, okey, spreadsheet. So kita pergi kepada menu, okey, ni hanya untuk calculator kelas Swiss, eh, untuk yang 570ms kamu kena buat secara satu persatu lah. Okey, so siapa yang gunakan calculator kelas Swiss boleh ikut cara saya. Pergi kepada menu, pergi kepada spreadsheet. Okey, spreadsheet. Yang nombor 8 tu adalah spreadsheet. So saya terus tekan nombor 8. Kalau kamu dah ingat bolehlah terus tekan nombor 8. So nanti dia akan keluarkan satu jadual macam spreadsheet lah. Okey, so dekat sini kita kena nyatakan, okey, dia bagi kolom A, B, C dan D macam tu dan E. So saya untuk kolom A ni saya kena masukkan jejari X. So saya takut lupa, saya pun tulislah dekat saya punya slide ni, okey, kita punya kertas ni sebagai A. Oh, saya lupa nak pakai saya punya tangan. Patutlah lisin. Tadi berborak dengan cikgu-cikgu terlupa pula. Mana tangan saya? Mana tangan? Alamak, tangan dia tercabut ke? Takut tak dengar. Okey, takpelah. Kita tunggu Puan Atika mencari ni. Okey, yang ni kamu boleh sekejap tengok mobilasi ni. Puan Atika buat mobilasi muka surat berapa ya buku teks tadi? 7. Muka surat 7 kan? Mobilasi. Okey, mobilasi tu macam inquiry lah. Okey. Yang ni kalau saya bagi contoh yang ni, dan sesiapa pelajar yang ambil maths dan dia belajar hukum linear, okey, kamu boleh gunakan kaedah ni untuk mengisi jadual bagi topik hukum linear juga. So nanti esok kawan saya, okey, Encik Amar, dia akan present, okey, dan tunjukkan juga macam mana nak gunakan Excel Excel untuk menjawab hukum linear. Okey. Okey, so dekat sini kita masukkan, saya tulis X tu sebagai A. Okey, sebab saya takut kita lupa. Kita lupa yang mana satu kolom bagi jejari. So saya masukkan kita punya jejari dekat sini, iaitu 3.5 sama dengan, okey, 7 sama dengan 10.5 sama dengan 14 sama dengan 17.5 sama dengan. Okey. So saya dah masukkan, okey, kelima-lima jejari. Okey, kelima-lima jejari. 1, 2, 3, 4, 5. So untuk yang Y ini, luas bagi bulatan adalah Y. Jadi saya nyatakan luas bulatan ni adalah B bagi kolom B. So saya tulis yang ni adalah B. Okey. Okey. So apakah formula bulatan? Formula bulatan adalah pi darab X kuasa 2. X kita adalah 3.5. Tapi sebabkan dalam Excel ni kita dah gantikan X kita sebagai A. Jadi saya pergi highlightkan yang B yang pertama. Okey, sebab saya nak isi yang B pertama ni. So okey, so saya tekan option fill formula. Okey, so sebab kita nak masukkan formula, fill formula, tekan 1. Okey, so masuklah formula kita iaitu 22/7 darab, okey, X square, J, jejari kita. J kita adalah A yang pertama kan. So saya tulis dalam kurungan alpha A. 1, okay, sebab A 1, 3.5. Kuasa 2. Okay, tekan sama dengan, dia nak suruh kita kira sampai mana. B1 sampai berapa? Okay, ni B1, B2, B3, B4, B5. Jadi saya kena tulis B1 hingga B5. Okay, so kita padam. Kita masukkan sampai B5. Tekan sama dengan, dia akan terus dapat jawapan daripada A1, B1 sampai B5. Okay, iaitu luas bagi 3.5 adalah 38.5.
So kita isi 38.5, 154, 346.5, 616, okay, dan yang 17.5 ni kita tekan ke bawah, kita akan dapat 17.5 punya luas, okay, iaitu 962.5. So kita dah dapat ni, sekali tekan saja kita terus dapat ke 55 luas. So dah jimatkan masa daripada kita nak kira satu persatu. Okay, so hukum linear pun sama, sangat-sangat menjimatkan masa. Sebab kalau soalan hukum linear ni, dia suruh kita isikan jadual tersebut. So dah jimatkan masa daripada kamu kira secara manual. Okay, so dekat sini saya tak isikan lah. Okay, so saya dah dapat, saya just tulis macam tu saja. Untuk yang kotak yang ketiga ni, kuasa 2 jejari X kuasa 2. So ini adalah jejari. So kita nak dapatkan 3.5 square. Tapi kenapa A1? Okay, tengok ya, Haras dekat sini. Kenapa A1? Sebab kita nak tengok dia punya, okay, saya pergi ke atas. Okay, sebab apa saya masukkan A1? Sebab saya nak start dengan A1. Sebab ni, kita punya 3.5 ni, kita nak kira luas bagi 3.5 dahulu. Betul tak? So kalau saya kira daripada A kuasa 2, bermaksud saya kira daripada 7. Tapi saya nak kira daripada 3.5 ni A1 kita. Betul tak? Okay. So kalau saya nak kira daripada 10.5 ni, saya kena masukkanlah A3. Sebab A3. 10.5 ni saya berada di A3. Ni 3.5 ni saya nak mulakan daripada 3.5 ni. So saya kena masukkan A1. Boleh Haras? Okay. So sama juga dengan yang kolom C. Kolom C ni saya nak jadikan kuasa 2 jejari. So maksudnya X kuasa 2 lah. Okay, so dalam Excel kita adalah A kuasa 2. So sini saya tulis kolom C. Ni kolom C ya. Okay, kolom C saya akan masukkan fill formula. Fill formula. So saya highlightkan dulu kolom C ni. Okay, kita nak isi dekat situ. Kita highlightkan dulu, hitamkan dekat situ. Baru tekan option. Okay, baru kita masukkan formula. Okay, so jejari adalah 3.5. Okay, dalam kalkulator kita 3.5 ni saya letak sebagai A. Betul kan? So saya kena tulis alpha A. Okay, 1 kuasa 2. Okay, alpha A 1 kuasa 2. Tekan sama dengan saya nak dapatkan C1, iaitu bermula 3.5 hingga 17.5, iaitu C5. 1, 2, 3, 4, 5. Boleh? So saya kena tekan C1 hingga C5. Okay. Adam. Masukkan C5, tekan sama dengan, sama dengan dia akan kirakan. Okay, 12.25 adalah 3.5 kuasa 2. Okay, 7, 49. Betul tak? 7 kuasa 2 adalah 49. Dia dah bagi terus. Okay, dia terus bagi semua ni. Untuk jejari X kuasa 2 ni, dia terus dapat. Okay, so kamu dah jimatkan masa. Okay, so yang ni saya dah straight. Maknanya saya dah dapat lah eh. Saya tak tulis dalam kotak dia. Nanti tak cukup masa. Okay, so yang ni, jejari dia nak kuasa 3 pula. Tadi kita dah dapat jejari X kuasa 2 kan. Sekarang nak jejari kuasa 3. So saya masukkan dia sebagai kolom D. Okay, kolom D. Jadi sama juga saya highlightkan. Okay, highlightkan D. Tekan option. Lepas tu kita masukkan formula. So sama juga bermula dengan A1. 3.5 kan. So tekan alpha, nak keluarkan A tu warna merah kan, so kena tekan alpha, tekan 1 kuasa 3, so shift kuasa 3, tekan sama dengan, contohnya awak nak dapatkan sampai D4 saja, sampai 14, 17.5 ni awak tak nak kira, so awak buatlah D1 hingga D4, tapi kalau awak nak dapatkan semua, awak kiralah, masukkanlah sampai D5, sebab 1, 2, 3, 4, 5. Okay, boleh faham? Kalau awak
Yeah. Aras tanya tu, memang kalkulator ni tak boleh tambah kolom ke? Kolom yang ada tu pun tak termasuk lagi, Ras. Betul tak? Dia sampai E sahaja. So kalau lebih daripada situ, so kita kena repeat balik. Kita kena pakai lain. Nanti saya akan tunjukkan sebab yang kolom last ni, dia memang kita tak cukup. Tak boleh nak tambah kolom. Okay, untuk yelah, sebab kalkulator kita ni bukannya kalkulator yang ada memori. Kalau kalkulator yang ada memori, kalkulator yang boleh diprogramkan. Kalkulator ni tidak boleh diprogramkan. Jadi dia tak ada memori yang besar macam kalkulator yang boleh diprogramkan. So dia Excel ni dia tak sebesar macam Excel yang ada dalam laptop kita. Ada dalam komputer kita. Dia ada limit memori. Kalau kamu tekan option, kamu boleh tengok dekat situ. Memori. Ada tulis memori. Maksudnya dah berapa banyak dah yang kita pakai untuk kita gunakan Excel ni. So memori dia sangat limit, sangat kecil. Sebab tu dia tak boleh tambah kolom. Okay. Tapi nanti saya akan tunjukkan macam mana nak buat untuk kalau kita tak cukup kolom. Okay, so yang ni D1 hingga D5. Mesti Haras tu dah buat. Sampai dia tanya, last ni macam mana nak buat tu? Betul tak Haras? Okay, so, kan sama pasti dengan dia, sama pasti dengan. Dia kata habis tu ada 45 row tu. Sampai 45 row itu hanya data. Contohnya jejari kan. Awak ada lagi data-data yang lain sampai 45, awak boleh isilah. Cuma kolom tu yang awak tak boleh nak tambah. Okay, so yang ni adalah jejari kuasa 3. Okay, so 3.5 ni kalau kuasa 3 kita akan dapat 4, 2, 8, 7, 5. Okay, so yang 7 kuasa 3 kita akan dapat 3, 4, 3 dan seterusnya lah. Okay, so yang ni pun dah settle. Okay, yang ni Y per X kuasa 2. Okay, dekat sini mana Y kita? Y kita adalah B dekat dalam Excel kita. X kuasa 2, X kuasa kita adalah C. Jadi bila kita masukkan dalam kita punya formula, kita mesti masukkan yang Excel punya ni, Excel punya kolom. Jangan kamu pergi masukkan Y dekat dalam kalkulator ni. Sebab kita dapat error. Sebab kita define dekat yang A, B, C, D ni. Kita tak define dekat Y. Okay, sebab tu saya buat macam ni. A untuk jejak X, B untuk Y, C untuk ni. Sebab dekat kolom ni kita tak boleh nak tukar sini X, ni Y, sini X kuasa 2. Tak boleh. Okay, so untuk yang Y per X kuasa 2, okay, kita highlight kan E. Okay, kolom yang terakhir lah. Okay, E, Y per X kuasa 2. Y saya adalah B. Okay, so saya tekan option. Okay, tekan option. Fill formula. Okay, kita tengok balik dekat sini. Y kita adalah B. Jadi, saya pun tekanlah alpha B. 1. Pecahan. Okay. X square saya adalah C. Jadi saya pun tekanlah alpha C. 1. Tekan sama dengan. Okay, nak kira sampai E5. So saya pun E1 hingga E5. Okay. Tekan E5. Tekan sama dengan. Sama dengan kita akan dapat Y per X square. Okay. Yang ni 3.1428, 3.1428, semua sama. Semua sama, 3.1428. Ya, itu adalah pemala kita. Sebab ni tajuk ubahan kan. Kita nak tengok pemala kita K tu. Tu nak menguji sebenarnya. Okay, so dia adalah sama. So kita tengok Y per X cube, X kuasa 3, adakah sama ataupun tak? Okay, adakah pemala? Okay. So, adik, yang ni kita dah tak ada kolom. Adik Austin Pang dia tanya, tidak boleh tutup kalkulator. Apa maksud? Tak boleh gerak-gerak, tak boleh masuk nilai kan? Dia kata hang kan? Tadi tu. Hang. Dia kata hang. Hang kalkulator. Bagi dia berehat sekejap. Okay. Kemudian baru boleh tekan dia. Awak tekan banyak kali tu. Mungkin salah tekan dia pun pening. Mana satu nak ikut ni? Ya? Oh, dia kata semua butang tak berfungsi. Macam mana tu semua butang boleh tak berfungsi tu?
Tekan tak ada keluar sikit. Apa-apa kot saya rasa. Kalau apa Austin nanti kalau boleh kontak saya, boleh tunjukkan kalkulator awak tu mungkin ada problem. Kalau ada problem awak boleh tukar kalau masih ada warranty. Okey, jadi awak kena simpan lah. Kalau tak original tu tak boleh lah. So nanti awak boleh kontak saya juga. Kalau awak beli dekat mana awak tahu, nanti kita boleh terus urus. Okey, so untuk yang yang terakhir, Y per X cube. Kita dah tak ada kolom F dekat sini. So mana saya pakai balik kolom E saya ni, sebab saya dah dapat jawapan sama je, 3.1428. So saya just tekan option masuk formula yang baru. Okay, masuk formula yang baru. So Y kita adalah B. Okay, so saya tekan alpha B 1 per X cube saya adalah D. So alpha D 1. Okay, sama dengan E1 sampai E5. Kalau awak cuba-cuba, saya nak buat E sampai E4 je. 17.5 ni saya nak biarkan kosong, ikut awak lah. Kalau awak nak test lah, betul ke dia bagi sampai E4 je? So mungkin awak nak explore kan? So tekan E5 sama dengan kita akan dapat Y per X cube nanti dekat sini. Dia bukanlah jawapan yang sama, nampak? 0.8979448 0.2993, dia bukan lapan malam, dia tak sama. Okay, so nak isi dekat jadual ni sekejap je sebenarnya. Tak perlu pun kita nak kira satu persatu kalau kita ada Excel ni. Okay, boleh? So ini adalah untuk kita gunakan Excel untuk isikan jadual yang melibatkan banyak nombor. Okay, boleh? Okay. So yang tu, okay, yang ni adalah jadual yang diisi penuh lah. So kita nampak 3.1428 ni sama Y per X square ni. Yang ni adalah Y per X cube, dia tak sama lah. So kalau kamu nak cuba, mungkin Cikgu Nur Aizin ada letak nota juga kan dekat link. Okay, kamu boleh download, kamu boleh cuba. Kamu boleh cuba untuk dapatkan yang ni. Kamu masukkan T, kamu masukkan Y. Lepas tu untuk dapatkan Y per T ni, kamu masukkanlah A1 per dengan formula dia lah, A1 per dengan B1. Okay, range dia adalah daripada C1 hingga C berapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, C6. Sebab apa? T ni kita akan masukkan dekat A, Y ni kita masukkan dekat B. So untuk Y per T ni kita akan masukkan dekat kolom C. Okay, betul. So formula dia nanti kita akan masukkan B1 perkan dengan A1. Range dia adalah C1 hingga C6. Boleh? So yang ni kamu boleh cuba. Kita pergi kepada topik seterusnya. Okay, sebelum tu ada apa-apa soalan ke daripada pelajar? Jap. Nak padam macam mana harasannya? Nak padam macam, masa awak nak padam terus ke? Okay, kalau awak padam terus, dia takkan simpan yang ni. Contohnya saya tekan menu kan, saya pergi mana-mana, okay, saya buka balik, dia takkan simpan. Okay, contohnya menu satu, kita buka balik menu sheet tu, Excel ni, dia akan hilang. Okay, sebab apa? Sebab kita takut nanti pelajar simpan apa-apa nombor dekat dalam Excel ni. Okay, so kita tak dibenarkan buat macam tu. So sebab tu, once kalau kita dah pakai, dia akan hilang kalau kita keluar ke calculation yang lain. Okay, so boleh faham eh? Haziq tanya so, tadi, macam mana susah sangat ke pakai ClassWish ni? That's why lah Cikgu Nur Azlin, tim Academy YouTuber, mengadakan bengkel penggunaan calculator ni. Okay, kami dah buat daripada pengenalan, okay, tingkatan 1, 2, 3, 4, hari ni tingkatan 5. Besok matematik tambahan tingkatan 4 dan lusa matematik tambahan tingkatan 5. Okay, untuk memberi kefahaman kepada anda cara penggunaan yang semaksimum mungkin, okay, dengan menggunakan kalkulator ini. Okay, Haziq? Yeah. Okay. Okay, kalkulator ni sama macam pakai phone lah. Kalau sebelum ni kamu pakai Android, tiba-tiba ayah parents awak bagi hadiah iPhone. Awak dah biasa pakai Android. So bila nak pakai iPhone, mesti awak explore, betul? Bila awak explore, practice-practice, baru awak biasa. Samalah dengan calculator.
Kalau awak biasa pakai 570 ms, awak tukar kepada kelas fees, awak praktis, awak akan dapat manfaat lebih daripada 570 ms. Okay, dia ikut kepada fungsi dia lah. Kelas fees ada lebih banyak fungsi. Jadi kalau kamu nak dapatkan fungsi tersebut, kamu kenalah praktis, kenalah biasakan, kenalah belajar. So, Cikgu Nur Azlin, Cikgu Ayu, dia ambil inisiatif untuk okay, ketengahkan mengenai penggunaan kalkulator. Okay? Sebenarnya kalkulator kelas fees lebih senang sebab dia textbook display form. Okay? Dia lebih senang. Okay so saya yang sekejap, raikan sikit Haziq Hakimi tadi. Dia kata dia pakai MS. Okay? MS berapa? 350 ke 570? Okay? 570 tapi belum lagi EX. Okay. Kalau yang pakai MS tu, function dia tak sebanyak EX. Tu je. Tapi saya galakkanlah pelajar-pelajar tingkatan 1, terutamanya yang belum lagi membeli kalkulator, carilah kalkulator ni. Okay, senang untuk kamu nanti sehinggalah tingkatan 5 dan universiti pun guna juga. Okay, sekali jalan. Jadi kamu dah biasa guna daripada form 1, mesti kamu fully use lah. Okay, saya yakin betul. Okay, so macam yang topik yang kedua iaitu matrix. Okay, matrix ni siapa yang guna 570 ms, siapa yang guna class fees, dia boleh cari, boleh cari untuk operasi matrix ni. Tetapi daripada segi bentuk matrix tu, okay, bagi 570 ms, dia bukan dalam bentuk matrix. Mana yang dimasukkan dengan bentuk matrix? Ini kan bentuk matrix kan? Okay, so kalau 570 ms, dia takkan keluar dalam bentuk matrix ni. Tapi class fees dia akan keluar dalam bentuk matrix. Okay, so yang ni saya akan tunjukkan class fees dahulu. Lepas ni baru saya tunjukkan 570 ms. Okay, so yang pakai class fees ni boleh follow saya. Okay, so kita pergi kepada menu cari matrix. Okay, so yang ni matrix nombor 4. Okay, tekan sama dengan. Dia akan suruh kita define. Okay, define ni maksudnya dia suruh kita masukkan matrix ni lah. So saya ada matrix A. Matrix A saya nak masukkan pada matrix A ni sini lah. So saya tekan nombor 1. Tekan nombor 1, dia tanya row berapa, kolom berapa. So dekat sini adalah 2 darab 2 kan. Jadi 2, 2. So dia akan keluar dalam bentuk matrix. Lebih senang lah. Kalau yang 570 ms, dia takkan keluar dalam bentuk ni eh. So nanti kita akan tunjukkan. So saya tekan 5 sama dengan 2 sama dengan 3 sama dengan 1 sama dengan. Okay, dah. So saya dah define matrix A. Saya pun tekanlah option lagi. Saya nak define matrix B pula. Okay, so make sure sebelum kita buat soalan, kita define dahulu matrix. Masukkan dulu matrix kita ke dalam matrix yang dia bagi. Matrix A, B, C, D tu lah. So, saya nak define matrix B, saya tekan 1. Okay, tadi saya dah define dekat A. So, sekarang saya define untuk B. B adalah 2. So, saya tekan 2. Okay, matrix B dekat sini. So, select row dia berapa? 2 kali 2 juga. So, masukkan 1. Okay, sama dengan 0, sama dengan negatif 1, sama dengan 4, sama dengan. Okay, so kalau kamu nak define CD ni pun kamu define lah. So nak jimatkan masa, saya tak define untuk C dengan D. Caranya sama juga, kamu pergi kepada option, pergilah define matrix. So nanti dia akan suruh kita pilih. Okay, nak define matrix C, awak define lah dekat matrix C. Okay, kalau tak nak, awak nak define untuk A dengan B dahulu pun tak apa. Okay, so sekarang ni saya nak buat A tambah B. Okay, so saya kena tekan option, pergi kepada matrix calculate. Okay, sebab ni dah melibatkan calculation kan, A tambah B dah melibatkan operasi. So saya kena tekan 3. Okay, so tekan option lagi. Apa-apa tekan option. Okay, matrix A. Matrix A saya adalah 3. So saya tekan 3 tambah option matrix B 4. Matrix B saya dekat 4. So matrix A tambah matrix B, betul? So saya tekan sama dengan. So saya pun dapatlah jawapan dia, iaitu 6225. Senang. Okay. So kalau saya nak buat B tolak C, so saya kena define matrix C dahulu sebelum saya buat operasi. Kalau kamu nak check betul tak matrix saya yang saya masukkan tu, okay, saya boleh tekan nombor 2. Okay. Nak check edit matrix A. So tekan 1. Ini matrix A saya. Betul tak? 5, 2, 3, 1. Kalau betul,
Awak biarkan je lah. Kalau salah awak nak edit, contohnya oh sepatutnya sini adalah negatif 2, so awak tukar sahajalah negatif 2. Boleh? Okay. Itu adalah untuk guna untuk cari operasi. Saya teruskan kepada penentu eh. Nanti saya baru sentuh pada 570 MS, boleh? Sebab saya tak nak nanti tukar sana, tukar sini, tukar sana eh. Okay. Boleh, boleh. So macam mana kalau saya nak cari matrix tonsang? Matrix tonsang dia ada penentu juga untuk dapatkan matrix tonsang tu kan? So kalau kita nak check apakah penentu bagi matrix A. Okay, saya nak cari penentu dahulu sebelum saya cari matrix tonsang. Okay, so saya tekan option. Okay, tekan ke bawah. Nampak tak determinant? Okay, dalam bahasa, dalam English, penentu adalah determinant. Okay, so kita pun tekanlah 2. Penentulah. Okay, tekan option, saya nak cari penentu A. So saya pun tekan A saya adalah 3. Okay, tekan sama dengan dia akan dapat negatif 1. Betul tak? AD tolak BC adalah negatif 1. Penentu tu apa? Penentu tu kalau kita buat matrix tonsang, okay, tahu tak matrix tonsang? AD tolak BC, okay. A, sorry, lain. D. D, A. Ni negatif B, negatif C. Betul kan cikgu? Ha, betul. Matrix tonsang. So penentu dia adalah sini. Ni adalah penentu, determinant. Okay. So kalau kita nak cari matrix tonsang bagi A, so kita buatlah masukkan 1 per AD tolak BC. AD, AD kita 5 tolak 6. 5 tolak 6 adalah negatif 1. Betul tak? 1 per negatif 1. So AD tolak BC ni adalah penentu dia. Boleh? So ini adalah negatif 1. Okay, so sekarang kita selesaikan D dengan A. D kita adalah 1, 5, 3, 2, sorry, 3, negatif 2. Betul? So kita ke, masukkan dia, dia akan jadi negatif 1, 2, 3, 5. Dia akan dapat ni. Ni adalah matrix tonsang bagi A. Boleh? So sebelum kita nak cari, kalau kita nak cari penentu dia, kita boleh tekan determinant tu. Determinant bagi A, kita akan dapat negatif 1. Kalau kita nak dapatkan matrix tonsang terus, okay boleh? Kita pergi kepada, okay tekan AC. Okay. Tekan option, pergi kepada matrix A, 3. Nak sonsang. Sonsang maksudnya A negatif 1. Betul tak? So kita pun pergilah dekat yang ni yang ada tulis X negatif 1. Mana? Ni. Sebelah sign. Nampak tak? X negatif 1. Saya tekan. Dia akan keluar matrix A negatif 1. So kita tekan sama dengan dia akan bagi nampak negatif 1. 2, 3, negatif 5. Dia sama dengan jawapan kita dapat ni lah. Okay, so kalau nak dapatkan matrix tonsang terus, tekan matrix A, tekan negatif 1. Kalau saya nak dapatkan matrix B tonsang, saya pun tekanlah option. Okay, matrix B 4, tekanlah X negatif 1. Okay, so saya terus dapat dia punya matrix. Matrix tonsang dia. Okay. 1 per 4. Okay. 1 per 4. Yang ni 1 per 4. Boleh? Kalau kamu nak dapatkan penentu sahaja, awak boleh tekan option determinant tadi. Boleh eh? Okay. So yang tu adalah dalam matrix kita boleh gunakan dalam kalkulator ni untuk cari, untuk selesaikan operasi matrix, untuk cari penentu dan juga untuk cari matrix tonsang. Okay, so sekarang kita pergi pada kalkulator 570MS. So yang kelas Swiss ada apa-apa eh? Sekejap, yeah. Puan Atika tu. Aras tanya tentang dekat option tadi tu, bawah determinant tu ada transposition. Transposition kita tak belajar untuk mendengar, mendengar memang tak belajar. Transposition tak ada belajar.
Okay, hmm. Untuk peringkat kamu tak belajar transposition. Okay, sebab okay, tu man, kita okay. kata yang calculator yang ni boleh pakai sampai ke universiti STPM. Okay, so kamu boleh pakai. Okay. Okay, boleh? Sekejap. Kita sambung. Okay, sedia Cikgu Ling. Kita, kalau saya kata sedia tu adalah tu. Teng, teng, teng. Seterusnya, kod kita. Cikgu tak cakap eh. Cikgu tunjuk je. Kamu susun lah cantik. Cikgu dah susun cantik ni. Okay, tadi dah sebut. Ni pun dah. Okay. Done. Dua dah. Dua kod dah jalan. Okay. Okay. Kadang ada ada pelajar tu dia buka je YouTube, dia ingat macam radio kot, tak nampak gambar. So bila cikgu tunjuk macam tu, dia kena tengok dan juga dengar. Ni bukan radio tau. ada yang tak ada yang tak faham apa maksud kedudukan di bawah. Okay, cikgu Azlin ada susun kedudukan 1, 2, 3, 4. Kod itu berada di atas kedudukan yang mana satu, itu ialah kod digit ke berapa. Contohnya macam sekarang, dia berada di atas digit berapa itu. Itu ialah kod nombor ke berapa. Kamu susun di kertas lah. Okay? Memang tak nak sebut okay. kali ni kan, Cikgu Ling? Ya. Okay, kita rehat sebentar. Adik-adik minum sikit air sebelum kita teruskan ya. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Wah, ada nampak tadi gambar Cikgu T bersama dengan kalkulator warna pink itu tak? Itu untuk anda tebus tau. Bukan satu kalkulator saja, ada kalkulator yang disumbang oleh cikgu-cikgu yang lain, lebih daripada satu, tapi limited juga. So, cepat-cepat kumpul kredit untuk tebus sebelum orang lain tebuskannya. Ya. Dan jangan lupa juga, okay, kita punya kod e-sijil. Okay, e-sijil, kod e-sijil kita. Hashtag kelas Ayu E Didik. Okay, ini untuk sijil. Sijil, yeah. Jangan tersilap borang nanti ya. Ini untuk sijil. Nombor-nombor untuk kredit. Nombor-nombor untuk kredit. Jangan silap. Ada dua yang berbeza. Okay. Alright. Okay. Okay, so Mazwin. Mazwin tanya, calculator ES Plus. Dia guna ES Plus. Semalam kita ada raikan awak, Mazwin, tapi saya tak dapat dengar respon awak. Okay. Okay, hari ni kita sambung dengan MS dan EX. Okay, MS dan EX. Okay, boleh Puan Natika? Okay, untuk MS, okay. Untuk MS, okay, sebelum tu saya nak awak resetkan dahulu. Mungkin ada yang sebelum ni pelajar join kan, yang semalam ada join dan kita on SD tu. Okay, SD untuk yang kita buat statistik tu kan. So saya nak awak reset dahulu. Okay, reset kalkulator awak. Pergi kepada keadaan normal. So supaya dia semua tinggal D sahaja dekat situ. Okay, D dekat situ. Okay, so baru kita pergi kepada mode cari MAT. Okay, mode cari MAT iaitu nombor 2. Mana? Okay, MAT nombor 2. Okay, so kita tekan 2. Kalau dulu kan, masa saya sekolah dulu kan, saya ingat masa saya form 1 lah. Saya ingat MAT tu adalah matematik. Oh, rupanya MAT tu adalah metrik. Okay, yang ENG ni adalah English. Tengok, saya pun dulu-dulu pun macam awak jugalah banyak-banyak tanya, tapi dulu pihak Casio dia tak ada bagi kelas-kelas macam ni. Pandai-pandai koma lah macam tu.
Okay, so MAT ini adalah matrik, bukan matematik pula, matrik. So sekarang kita nak define, kita nak define matrik A. Okay, kita nak define matrik A. Okay, nampak tak dekat nombor 4? Okay, tekan shift 4. Okay, pergi nampak tak dekat nombor 4, butang nombor 4, dia ada tulis MAT yang berwarna kuning kan? So saya kena tekan shift 4. So dia akan keluar macam apa tadi? Shift 4, dia akan keluar macam ni. Okay, dimension, edit, math, okay, matrix lah. So sekarang ni kita nak define, dia tak tulis define. Macam calculator class dia tulis define. Yang ni dia tulis dimension. So saya terus tekan nombor 1, baru dia akan keluarkan A, B, C. So saya nak define matrix A, saya kena tekan A. Itu nombor 1. So dia pun tanya, matrix A, M darab N. Apa dimension dia? 2 darab 2 lah kan? So tekan 2, tekan sama dengan 2 sama dengan. So dia akan tulis macam ni, MAT A11. So mana satu MAT 11? Iaitu yang pertama ni, 5. Jadi dia tak bagi dalam bentuk matrix form. Dia tak bagi dalam bentuk matrix form. So saya kena tekan 5 sama dengan, baru dia akan pergi MAT A12. So mana MAT 12? Iaitu yang sebelah sana tu, 2. Tekan sama dengan MAT A21. Okay. So 3 sama dengan 1 sama dengan. So bila dia dah macam ni, dia dah define. Maksudnya saya dah tekan tapi tak keluar apa-apa. Yang ni yang ES plus dia. Ha, dia ES plus. ES plus lebih kurang class wis kan? Awak pergi kepada mode, pergi kepada matrix, tekan nombor 1, define matrix awak. Dekat situ dia akan jadi macam ni. Boleh nampak tak? Ni. So awak pilihlah dimension awak. Awak pilih dah dimension awak. Kita 2 darab 2 iaitu yang nombor 5. So tekanlah 5. Okay, tekan 5. So dia akan jadi keluarkan dalam bentuk macam ni. Boleh? Okay, so bila kamu nak buat operasi, baru awak pergi kepada shift 4. Baru pergi kepada operasi. Okay, so untuk yang 570MS, boleh eh? Dia tak dia takkan keluar macam bentuk matrik, dia akan keluar bentuk macam ni. Jadi bila kamu masukkan nombor, pastikan kamu masukkan betul. Kalau ada negatif, tekan negatif. Sebelum kamu tekan sama dengan, awak check dahulu. Sebab apa? Bila kita tekan sama dengan, dia akan hilang, dia akan pergi kepada next number yang kita kena isi. Okay? So saya dah define matrix A11. Macam mana saya nak define matrix B pula? So saya pun tekan lagi sekali shift 4, pergi balik kepada 1. Sekarang saya nak define matrix B, iaitu 2. So saya pun tekan 2. Berapa dimension? 2 kali 2. So tekan 2 sama dengan 2 sama dengan. So dia pun tanya mat B11, iaitu 1 sama dengan 0 sama dengan negatif 1 sama dengan 4 sama dengan. So bila kita dah tekan sama dengan, dia akan back balik mat MAT B11. So bermaksud kita dah define semula. So macam mana saya nak buat operasi A tambah matrix A tambah matrix B? Okay, tekan shift 4 balik. Macam tadi kita banyak tekan option kan? So yang ni kita kena tekan shift 4. Okay, shift 4. Okay. Tekan nombor 3, matrix A, 3, 1, okay, 3, 1, sebab apa matrix A, tambah, pergi balik shift 4, so dia banyak kerja sikit lah. 4, pergi balik kepada matrix MAT, dia suruh kita pilih matrix yang mana kan? 3, matrix B, 2, so dia akan jadi macam ni, matrix A tambah matrix B. Tekan sama dengan, okay, kita tak boleh tekan sama dengan, kita kena tekan shift 4, tekan nombor 3, dia ada answer dekat 4 tu kan, tekan 4, okay,
Sepatutnya dia boleh keluar. Saya pun dah lama tak pakai yang ni. Yang ni kena tahu unsur lah. Unsur A11. Matrix. A12 tu. Okey, sementara tu saya raikan Naziha tanya kenapa IDE didik saya tak dapat lagi. Saya nak mohon, saya dah mohon. Boleh semak. Okey? Boleh semak di portal sebenarnya. Nanti cikgu link boleh bagikan link semak ID tu. Ataupun di spam mailbox. Okey, so awak lepas awak dah define, awak tekan AC, tekan AC yang dekat ujung ni. AC merah ni, baru awak tekan shift 4. Okey, tekan shift 4. Dah tekan AC kan? So kita pergi kepada matrix MAT 3. So matrix A 1 dia akan jadi mat A tambah shift 4. Okey, 3 matrix B iaitu nombor 2. So dia akan jadi macam ni, betul tak? Matrix A tambah matrix B. Baru kita tekan sama dengan, jadi awak kena tekan AC. So dia akan bagi jawapan macam ni. Matrix answer 1-1. Okay, matrix answer 1-1 adalah 6. Okay, 2-1 adalah 2. Okay, betul tak? Ha, sama. 6, 2, tekan lagi ke bawah. Okay, dia ada, kita kena main arrow kat sini lah, jawapan dia dekat situ. Okay, ke bawah ke, ke ke tepi ke, dia akan tulis dekat situ. MAT 21 adalah 2. Okay, MAT 22 adalah 5. So dia akan bagi jawapan dalam satu-satu nombor. So kamu kena tekanlah dekat situ. Boleh tak? Okay, macam mana pula kalau kita nak dapatkan inverse ataupun sonsang, matrix sonsang. Okay, tekan AC balik pun boleh. Sebab dia masih lagi simpan dekat situ. Tekan shift, tekan 4. Okay. Awak tekan ke tepi tadi dia macam ni kan? Awak tekan ke kanan. Dia akan tulis DET. So tekan 1. Nak cari determinan mana? Matrix A. So saya pun tekan shift 4. Tekan nombor 3. Tekan nombor 1. Dia akan jadi macam ni. So tekan sama dengan. Dia akan bagi negatif 1. Boleh? Kalau nak dapatkan matrix A inverse, sama juga shift 4, 3, 1, matrix A kan? Tekanlah X negatif 1 tu. Okay, dekat mana kita punya X negatif 1 tu? Oh ni, dekat bawah mod. Dekat bawah mod. Okay, so kita tekan sama dengan dia akan bagi macam ni. Okay, 1-1, mat A 1-1, negatif 1, tekan ke tepi, 2, tekan ke bawah, negatif 5. So dia bagi macam tu lah. Okay, untuk yang calculator, 570MS. Boleh? Okay, so kalau boleh, saya bagi pelajar soalan. Semalam seorang dapatkan, Nurin tak silap saya. Okay, kali ni siapa pula? Saya nak awak bagi saya define matrix C. Define matrix C, lepas tu buat B tambah C. Apakah jawapan dia? B tambah C. Oh sorry, B tolak C. Okay, maksudnya tadi dah ada A, dah ada B, okay C. Okay, tak kisahlah kamu guna EX ke MS ke. Ya, siapa cepat lah. Nak cari masukkan apa? Masukkan C. B tambah C lah, B tambah C. B tambah C. Define matrix C, masukkan dalam kalkulator awak. Lepas tu nanti buat B tambah C dapat berapa, okay. So saya pun nak define matrix ni. Matrix C saya belum define. Okay. B tambah C. Okay, kita nak cari B tambah C. Adik Anas. Yang ini hadiah ekstra dari cashier. Jadi kalau tebus hadiah ini tidak kredit anda ditolak. Kamu dapat hadiah ekstra. Kredit tidak ditolak. Kita akan post terus. Nanti awak bagi details dekat Cikgu Nur Azli. Nanti Cikgu Nur Azli bagi dekat saya. So nanti kami akan post. Tapi sekarang ni kami masih work from home. Daripada awal bulan 5 tu. So lepas boleh masuk office, baru kita akan post keluar hadiah-hadiah. Okay.
So lambat sikit tengok keadaan COVID sekarang ni. Okay, ha, kita harus, define metric. Harus dah dapat. Okay, B dapat. Tambah C, 0011. Sekejap ya, Haras. Saya pun baru nak tekan. Macam mana ni? Negatif 1 sama dengan 0 sama dengan 2 sama dengan negatif 3. Sama dengan 1, 0, 2, negatif 3. Okay, so sekarang ni saya tekan option. Metric calculate B tambah C kan? Option. Ha. Okay, matrik B 4 tambah bintang pun dapat juga. Option C 5. Okay, harus dapat berapa? 0011. Yes, betul. 0011. Okay, so tanya Haras. Nanti awak contact Cikgu Nur Azlin. Ni student Bukit Tinggi ke apa ni? Tak, ni student college ni. College genius. Dia ikon matematik tambahan Ayu. Wow. Tu ada juga tu. Li Ling Tan pun ada juga ikon juga tu. Yang nampak ada badge warna biru ni, biru Lilak kita panggil. Biru Lilak. Nurin pun ikon juga. Nurin ikon. Join Ayu ni pun dia ada rank-rank dia . Dia ada ranking dia. Hebat. Ada juga badge yang kita nampak warna biru tua tu sekolah rendah. Kalau hijau tu sekolah menengah. Okay. So dapat untuk matrik ni untuk gunakan kalkulator boleh So yang ni pun kamu boleh check jawapan sebelum kita buat jalan kerja tu kita mesti macam kita dah target lah jawapan akhir mesti dapat yang ni. Itu adalah untuk gunakan matrik. Untuk selesaikan soalan matrik. Kita pergi kepada, samalah juga kalau nak mendarab pun sama je. Kamu boleh je tekan 5, matrik A, tekan nak keluarkan matrik A tu tekan option lah, tambah matrik B. So yang penting dekat sini kamu kena define matrik yang kamu nak masukkan. So yang ni saya dah skip sahaja. Diam tak diam dah dekat 1 jam kita bersiaran ya. Baru 2 topik ni. Itulah. Kita ada berapa topik ni? Lupa pula nak tengok. Boleh tak last yang ni? Boleh 1 jam. Sukatan serahkan data terkumpul. Macam semalam kita buat sukatan serahkan data tak terkumpul. Dia kalau kita soalan yang untuk form 5 ni, dia sukatan serahkan data terkumpul ni, cara dia berbeza dengan semalam. Masih guna statistik tapi maklumat yang dimasukkan tu adalah berbeza. Kita terus pergi dekat sini guys. Sebenarnya saya tulis ni English Bahasa Melayu ni sebenarnya untuk saya juga sebab sebelum ni saya belajar English punya term. Jadi untuk saya senang faham pun saya pun letaklah juga dia punya term bahasa Melayu dia. So dekat sini dalam grup data sukatan serahkan data terkumpul ni kita hanya boleh cari yang ini sahaja. Range, julat, mean, sisihan PRY dan juga variance. Kalau kita nak cari kuartal macam yang data tak terkumpul, kita boleh ambil kuartal dia, kuartal 3, kuartal first kuartal, third kuartal tu. Tapi untuk soal untuk tingkatan 5 kita tak boleh ambil kuartal tersebut. Sebab apa? Kuartal tersebut adalah depends kepada ogive, graph ogive. Dan kita juga tak boleh ambil median. Sebab apa? Dalam untuk tingkatan 5 nak cari median, dia ada formula dia sendiri. Formula dia yang kena masukkan lower boundary lah kekerapan kumulatif longgokan kekerapan lah. So yang tu kita tak masukkan. So kita tak masukkan dalam kalkulator kita. Sebab tu median yang dibagi dalam kalkulator adalah tidak tepat. So dekat sini maklumat penting kalau kamu pakai kelas Swiss, ini hanyalah maklumat yang kita boleh ambil. Selain daripada ni kita tak boleh ambil. Sebab memang jauh beza. Median yang dibagi itu adalah jauh beza. So awak kena pakai formula yang disediakan.
okay, formula yang disediakan. Okay, so contohnya soalan kita ada ni, isi padu air 150 hingga 159, bilangan keluarga adalah 8, 160 hingga 169 adalah 12. So yang ni bila soalan yang melibatkan melibatkan selang kelas, ni panggil selang kelas kan cikgu kan? Selang kelas, kita kena cari titik tengah. Okay, titik tengah. So, kita pergi kepada statistik. Okay, so yang metrik dah habis. Kita pergi soalan seterusnya, iaitu sukatan serahkan data terkumpul. Pergi kepada statistik. Okay, sama juga one variable. Okay, untuk sekolah menengah one variable je. Ambil nombor satu je, senang je nak ingat. Okay, so yang ni dia tak ada kekerapan kan? Macam mana kita nak onkan kekerapan? Semalam saya dah bagi tahu. Tekan shift, tekan setup, cari statistik. Okay. Nombor tiga, onkan kekerapan kita iaitu nombor satu. Okay, so dah ada kekerapan. Okay, cumanya dekat sini kita tak boleh masukkan 150 hingga 159 ke dalam X. Kalau kita buat macam tu, nanti dia akan tulis negatif 9 terus dekat sini. Apa maksud negatif 9 tu? Tak ada apa-apa maksud. So dekat sini, info yang paling penting, X ini adalah titik tengah. Maklumat yang perlu dimasukkan dekat soalan bagi yang ada class interval ni, kita mesti masukkan titik tengah. So macam mana kita nak dapatkan titik tengah? Perlukah kita kira dekat luar baru kita masukkan? Tak perlu. Kita boleh terus masukkan. Okay, macam mana kita nak dapatkan titik tengah? 150 tambah 159 bahagi 2. Betul tak? Nak cari titik tengah macam ni? So kita terus tekan sama dengan, kita akan dapat 154.5. Yang kedua pula, kurungan 160 tambah 169 point pula. Tutup kurungan bahagi 2. Okay, so kita dah dapat 154.5, 164.5. So bezanya kita dah nampak, oh beza dia 10 tambah 10 tambah 10 kan. Jadi kita buat je lah 174.5. 174.5. Okay, dia ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 184.5. Okay, 194.5 tu 2, 3, 4, 5, 6. 1, apa tu? 204.5. Bukan sama dengan. Lepas tu kita masukkan dia punya kekerapan. Okey, kekerapan dia ikut kepada soalan. Okey. Kekerapan dia 8 sama dengan 12 sama dengan 15 sama dengan 24 sama dengan 20 sama dengan 16. Okey, lepas kita dah masukkan data, yang paling penting dekat sini kita mesti masukkan dia punya midpoint, titik tengah. Lepas tu cara yang sama juga, okey, macam semalam kita pergi kepada option 3. Okey, so kita akan dapat semua ni lah. Mean dia berapa, summation X ini adalah frekuensi darab midpoint. Frekuensi darab midpoint sebab apa? Data kita, kita masukkan midpoint. Memang kalau kita nak cari mean pun, kita kena darabkan dengan midpoint. Betul tak? Untuk soalan yang macam ni. Jadi kita dah dapat summation X itu adalah frekuensi darab midpoint. Dia takkan tulis F. Okay, dia takkan tulis F. Dia hanya tulis summation X sahaja. Okay. Apa lagi tadi? Summation X square tu pun dah dapat, iaitu frekuensi darab midpoint kuasa 2. Jadi kalau kamu nak cari sisihan PRY, okay, contohnya soalan macam ni. Okay, range awak boleh dapat maximum X, minimum X. Dekat sini ada maximum minimum kan? Ni minimum kita 154. Maximum kita 204. So awak tolak sahajalah dapat dia punya julat.
Macam mana kita nak cari mean? Mean adalah frekuensi darab X. X kita adalah midpoint. So kita bolehlah ambil maklumat summation X ni, iaitu 17417. Okay, boleh nampak ke? 17147. Okay, point 5 bahagikan dengan total frekuensi. Total frekuensi kita adalah N, iaitu 95. So bila kita darabkan, kita akan dapat mean yang sama dengan di atas ni, 183.34. Jadi kalau kamu nak ambil terus maklumat, masukkan dalam formula dan ambil jawapan dia pun boleh. Okay, janji maklumat yang awak masukkan dalam data tu adalah betul. Okay, macam mana pula kalau dengan variance? Variance adalah fx kuasa 2. So dekat mana kita nak dapatkan fx kuasa 2 ni adalah dekat dalam kalkulator kita, dia akan tulis summation x kuasa 2. Okay, dia takkan tulis f eh. So kita ambil 3215133. Okay, so dekat sini kamu tengok nombor pun besar, betul tak? Jadi kalau kamu buat calculation biasa, dah banyak calculation yang kamu kena tekan, kadang-kadang kamu sendiri pening nombor yang mana satu. Okay, so yang ni kamu boleh jadikan rujukan ataupun kamu boleh tulis di bahagian jalan kerja. Okay, macam mana nak dapatkan frekuensi darab x square tu dan terus ambil maklumat dekat calculator kamu tu. Okay, boleh. So standard deviation pun sama juga. Okay, dekat sini semua maklumat boleh pakai. Okay, so saya tick kan, saya highlight kan yang mana maklumat kita boleh pakai. Okay, mean, summation x, summation x square, sisihan py, variance, sample tu awak tak pakai, sample ni pun tak pakai, and minimum. Yang tiga dekat bawah ni, okay, yang tiga dekat bawah ni awak tak boleh pakai, maksimum awak boleh pakai. Q1, median, Q3 awak tak boleh ambil sebagai rujukan. Dia jauh beza. Okay, yang ni awak kena pakai pada graf or GIF. Okay, ataupun median tu dia ada formula dia. Okay, so ingat kalau sukatan serahkan data tak terkumpul, awak boleh ambil semua. Okay, awak boleh ambil semua tetapi yang data terkumpul, group data untuk tingkatan 5, itu maklumat tak boleh diguna pakai. Okay, itu adalah sampel. Sampel tu kamu tak belajar juga untuk peringkat menengah. Okay, so yang kamu boleh ambil adalah yang saya highlight tu lah. Boleh? Alright. Boleh? Okay, jap. Okay, boleh. Okay, Haris dia tanya yang extra aje. Okay. Okay, ready. Okay, kalau Cikgu Nazrin kata ready tu, ting. Ping. Seterusnya. Pink ya. Dah jadi warna pink ya masuk situ. Saya kan merah. Alright, good seterusnya. Okay, done. Okay. Okay, kita teruskan boleh? Boleh. Okay, okay, so sekarang kita buat. Okay. Alright. Alright. Okay, so kita pergi kepada 570MS. Okay, 570MS sobat pula. Nampak tiba-tiba jadi nogori pula. Sebab saya Isnin ni saya dengan PPD jempol. Tiba-tiba practice pula nogori dia. Ha. Okay. Boleh belajar lah nampak. Okay, so kita mulakan 570MS. Tadi kita dah onkan matrix. Betul tak? MAT. Jadi saya nak awak resetkan kalkulator awak supaya dia balik kepada keadaan asal. Okay. So awak kenalah tahu macam mana nak reset kalkulator awak. Jangan awak main pakai je. Okay. Resetkan kalkulator awak. Okay. So sekarang ni kita pergi kepada SD. Mode SD. Onkan balik. Mode SD. Ingat tak semalam kita pun pergi kepada SD kan? Mode SD. Okay. So macam mana kita nak masukkan? Okay, dekat sini saya cadangkan lebih baik awak kira siap-siap apakah midpoint dia. Sebab apa? Sebab susah kalau kita nak kira midpoint sebab kita tak nampak dia. Okay, jadi saya cadangkan lebih baik awak kira midpoint siap-siap. Midpoint kita tadi mana? Tadi ada tak? Ni midpoint kita. Oh,
Tadi midpoint kita kira 154.5 kan? Eh, tengok je lah kat ni kan. Haa, tengok kat situ. Okay. Okay, so 154.5. So saya cadangkan pelajar yang pakai 570MS ni, dia kira siap-siap dia punya titik tengah tu midpoint dia eh. So, kita tekan 154.5. Okay, ni yang dah siap kita kira midpoint dia. Lepas tu kita tekan shift comma. Shift comma. Okay, lepas tu masukkan kekerapan dia adalah 8. Okay, lepas tu kita tekan M plus. Macam semalam lah. M plus. Lepas tu kita masukkan midpoint yang kedua iaitu 164.5. 164.5 shift comma kekerapan dia adalah 12. Okay. Tekan M plus. So dia akan jadi N sama dengan 20. Okay. Lepas tu 174.5. Okay. Shift comma. Okay. 15. M plus. Make sure awak tekan M plus. Okay, M plus. Masukkan data M plus. M plus sahabat yang N kuasa 2 tu saya tukar jadi 3N per 4 dengan N. Apa ni? Haras. Nah, tu dah. Apa tu? Saya pun tak faham sebenarnya. Sekejap saya takut terlupa tadi eh. 174 kan last. 184.5 shift comma 24. Okay. Tekan M plus. Ha, kalkulator hitam ni MS ni kamu jangan diganggu. Ganggu je lupa terus. Apa? 194.5 shift comma 20 M plus 204.5 shift comma 16. Tekan M plus. So N kita sama dengan 95. Okay, 95. Okay. So betul tak kalau kita tengok dekat calculator kelas Swiss, frekuensi kita tadi N kita 95. Okay, so dah betul. Okay, so bila kita nak dapatkan mean, samalah cara dia, kita tekan shift 1. Okay, tekan AC, tekan, alamak terpadam. Sebab saya tekan shift 1. Kena AC semula. Kita tengok eh. Kalau class switch boleh edit. Kalau model lain salah satu kena buat dari mula lah. Sebab tu saya pun jarang pakai 570MS ni. Kalau ada yang baru saya rasa mesti pakai yang baru tu. Susah hidup kalau tersilap tekan satu nombor. Betul, betul. Saya pun kadang-kadang kalau tersilap tu memang kena double check balik. Imagine okay lah pun Atika yang selalu buat pun boleh silap tekan. Apatah kalau, apatah kita yang jarang-jarang tekan tu kan? Ya, betul. Okay, so kita nak dapatkan summation FX. Okay, summation FX. So saya tekan shift, tekan 1. So summation FX kita adalah yang nombor 2. Dia takkan tulis F. Okay, so dia akan ambil summation X iaitu dia totalkan semua midpoint. Tekan 2, tekan sama dengan kita akan dapat 1741.75. So samalah dengan calculator class Swiss kita. Okay, so samalah kalau kamu nak dapatkan jumlah sisihan piawai. Okay, jawapan bagi sisihan piawai. Kita tekanlah shift 2. Sisihan piawai kita mana? Nombor 2. So saya tekanlah nombor 2. Tekan sama dengan kita akan dapat 15.1388. Okey, nak berapa titik perpuluhan? Tengok kepada soalan tu lah. Selalunya dia minta 4 titik perpuluhan ni cikgu eh. Kalau untuk statistik ni. 4 angka berhenti ke 2 titik perpuluhan je tu lah. Okey, so ikut pada soalan yang minta. Okey, so ini adalah cara untuk kita gunakan calculator 570MS. Sama juga dengan semalam. Cumanya dia tak boleh... kena masuk siap-siap dia punya titik perpuluhan. Titik tengah. Titik tengah. Okay, so kalau macam kelas Swiss ni dia dalam jadual. Senang. Okay, senang kita nak tengok. Okay, boleh?
So yeah, itu okay, tak macam tak ada dah soalan tu. Macam okay dah semua. Okay, tak ada yang bertanya. Okay, ini saya nak tambah satu. Kalau kita nak buat lukiskan graf kan, okay, ni luar daripada statistik lah ya, dah habis statistik. Kalau ada apa-apa soalan mengenai statistik tadi, sukatan serahkan, boleh tanya sekarang sebelum saya proceed kepada next. Tambah sikit. Ada tambahan lagi? Okay, boleh. Nurin kata boleh cikgu. Okay, so saya proceed eh. Untuk kita lukis graf, contohnya kita nak lukis graf linear dengan graf kuadratik. Contohlah saya ada satu ni. Okay, saya ni graf garis lurus, ni kuadratik. Okay, so saya mesti kena ada dia punya koordinat, betul tak? Nak lukis graf ni mesti ada koordinat kan? So dia akan bagi satu soalan linear, contohnya soalan linear 5x tambah 6. Lepas tu ni fx lah saya tulis. Pen tak ada ink ah. Tak ada ink eh. Tengah loading. Terkejut budak. Pen ni pun ada kena isi ink ke? Okay, gx. Okay, lepas tu dia bagi satu persamaan kuadratik. Contohnya x square negatif 11x tambah 6. Okay, so kita kena tiba-tiba jadi Sarawak pula. So kita kena jadi, kita kena tambah, kita dan kena buat. Kita pergi Sarawak ke? Kita kena masukkan persamaan linear dan juga masukkan persamaan kuadratik untuk kita dapatkan koordinat dan juga lukis. Okay, so contohnya dekat sini. Contohnya, okay. Contohnya saya nak masukkan yang ni. 2, negatif 2x square tambah 6x tambah 9. Saya nak isikan maklumat ni. Dia bagi kosong-kosong dekat sini kan. Dia suruh cari negatif 2 lah. Dia suruh cari nilai y bagi 3 lah. So kita boleh buat secara manual ataupun kita boleh gunakan menu table. Okay, pergi kepada menu. Okay, tekan isi dulu. Pergi kepada menu. Pergi kepada table. Kat mana table? Okay, table. Tekan. Oi, terlebih pula. Okay, 9. Okay, so kita masukkan fx. Okay, persamaan dia. Ni persamaan kita kan? 2x square tambah 6x kan? So kita tekan negatif 2x kuasa 2. Okay, ada ramai pelajar kan, dia pakai class fees tapi dia tekan x itu masih tekan alpha. Okay, untuk pengetahuan awak, untuk calculator class fees, kita dah ada butang x tu sendiri. Jadi awak boleh pakai. Bila nak tekan x dia, awak terus tekan butang x yang di bawah button on. Okay, dia lebih cepat lah, tak perlu nak tekan x, alpha x tu. Negatif 2x square tambah 6x tambah 9. Okay, so tekan sama dengan, kalau kita ada lagi satu, okay, macam tadi kita ada kuadratik, contohnya lah, kalau soalan tu nak suruh kita lukis garis lurus juga. So dia akan bagi satu lagi persamaan garis lurus. Okay, untuk soalan ni dia tak bagi, ada satu sahaja. Jadi saya boleh skip. Saya tekan sama dengan. Okay, so dia suruh kita masukkan. Nak start daripada x apa? So x kita adalah bermula daripada negatif 3. So tekan negatif 3. Tekan sama dengan. Dia berakhir sampai nombor 5. So betul lah, n sampai 5. Tekan sama dengan lagi. Oi. Silap. Okay, tekan sama dengan. Step belum lagi. Sebab tadi saya tak edit, saya ingat 5 tu saya terus tekan dua kali equal. Okay, sekejap eh. Nak patah balik macam mana ni, nak patah balik? Dia kalau kita tekan sama dengan tu, AC tu dia akan patah balik lah.
Okey, GX kita skip, tekan sama dengan, okey, negatif 3. Okey, step kita yang kita tak masukkan. Okey, step kita adalah, okey, kita tengok step dekat nilai X. Negatif 3, negatif 2. Bezanya adalah 1, betul? Negatif 2 ke negatif 1, bezanya adalah 1. Tetapi 0 hingga 1.5, apakah beza dia? Beza dia 1.5. 1.5 ke 3, okey, beza dia adalah 1.5 juga. Okey, dan dekat sini 3.4, beza dia adalah 1. So beza dia adalah 1 dan juga 1.5, betul? Okey, jadi kita kena kira, okey, kita kena masukkan step yang paling kecil, iaitu 1. Okey, tekan sama dengan, so dia akan kira, okey, dia akan kira yang negatif 3 sama dengan, hang on. Isi balik kot. Saya rasa letak 0.5 lagi tune kot. 0.5 step dia sebab kita nak tahu yang 1.5 tu kan. 1.5 jap, saya tengok jap. Kita letak step dia 0.5. Oh, kalau saya masukkan 1 nanti dia jadi negatif 3, negatif 2, negatif 1, 1, 2 ya. Ya, betul. Betul. So saya kena masukkan 0.5 juga. So kalau kita masukkan 0.5, kita akan dapat negatif 1.5. Betul-betul Cikgu Azlin. So saya tekan. Sekejap. Saya punya ni pun hang ni. Dia tekan AC balik kan. AC, pasal dia akan keluar FX. Tekan AC, nanti keluar FX, tekan sama dengan kita skip yang GX, lepas tu nanti dia akan keluar range. Okay. So bila dia keluar range tu, kita masukkan nilai X yang start tu adalah negatif 3. N itu adalah berakhir bagi nilai X dia, iaitu 5. Dan step dia adalah kita kena letak 0.5 sebab kita punya beza dekat sini ada 0.5 dekat sini. Okay, kalau kita masukkan 1, macam tadi saya buat 1, dia akan jadi negatif 3, negatif 2, negatif 1, 0, 1, 2, 3. So yang 1.5 tu dia tak kira. Tapi kalau kita kalau letak kita tambah, 0. Kalau kita tambah dekat X tu, 1.5 dia boleh baca tak? Saya tak pasti. Cuba. Problem tu kan, kalau kita cuba 1.5 dia boleh baca tak nilai FX dia? Rasa dia boleh baca. Sekejap, saya punya ni pun dah hang. Saya try dekat. Haras lagi letak step 0.01. Banyaklah Haras, nanti nak kena tengok. Kena scroll kan. Banyak sikit lah. Ni kata 2X kuasa 2 tambah 6X tambah 9. Step dia negatif 3 start. N dia adalah 5. Step dia adalah 0.5. Oh, kita boleh gantikan. Boleh gantikan juga. Boleh gantikan juga, saya buat dekat sini. Dia boleh gantikan juga. So kalau kamu masukkan persamaan, okey, kalau kamu letakkan dia punya step 1-1 tu pun tadi pun boleh. Lepas tu kamu edit je lah. Contohnya 1.5 ni yang hilang kan. So kamu gantikanlah 1.5 tu berapa. Okay, so dekat sini sebabkan dia nak negatif 2 dengan juga 3, jadi saya tak perlu tukar pun sebab dia memang ada negatif 2 dengan 3 dekat situ. Okay, boleh? Okay, Ong Cheng kata, tapi kita tak boleh, tak perlu nilai untuk 1.5 sebab dah ada jawapan, step boleh terus. Boleh? Betul. Okay, dekat apa ni, table semua kamu dah boleh letak je 1.5. Okay, walaupun kamu letak step 1. So, okay, kalau contohnya lah yang 1.5 tu yang tak ada, okay, kita boleh letak. Okay, kalau 1.5 tu yang tak ada. Okay, tapi sebelum kita habis lah mungkin ada pelajar yang pakai calculator kelas Swiss, okay, nak tahu mengenai lebih lagi apa cara penggunaan, kamu boleh follow YouTube channel, kelima-lima YouTube channel Cikgu Romy.
Cikgu Hassan, Sir Fakri Maths, okay, Cikgu Chong dan Matthew Pang. Cikgu Chong ni daripada Sekolah Sarawak. Kalau Cikgu Teh dengan Cikgu Ling tahu, daripada SMK Bakor. Sir Fakri Maths ni daripada Negeri Sembilan. Cikgu Romi ni adalah Perak. Cikgu Hassan ni dia adalah online tutor sama dengan Matthew Pang. Okay, so kalau yang belajar at Maths, okay, nak tahu penggunaan, cara penggunaan, kamu boleh follow Matthew Pang dan juga Cikgu Hassan. Dia akan ajar step dan juga cara nak selesaikan soalan tu step by step. Jalan kerja pun dia akan tunjukkan juga. Okay, so kalau kamu nak tambah pengetahuan, kamu boleh pergi dekat sini untuk belajar mengenai guna calculator classes lah. Dan juga kalau pelajar yang berminat untuk beli calculator classes juga, boleh pergi kepada diorang punya YouTube channel. Dekat situ diorang akan tunjukkan macam mana nak dapatkan diskaun RM5 dengan masukkan voucher diorang. Contohnya dengan Sir Fakri Mat ni, dia ada voucher, dia ada voucher code Casio SFM. Okay, kalau kamu masukkan voucher code yang ni dekat Shopee, kamu akan dapat RM5 diskaun dan juga L-shape folder. Okay, so kalau kamu nak belajar, kamu boleh pergi kepada 55 YouTube channel ni lah. Dia akan ajar mengikut topik. Kamu search sahaja. Okay, so tu sahaja daripada saya. Okay, cerita pasal YouTuber tadi. Lepas ni rasanya bolehlah kot Casio berkolaborasi dengan Ayu pula. Kita ada ramai cikgu-cikgu Ayu yang boleh buat video tentang Casio ni. InsyaAllah. Bila nanti masukkan Ayu bolehlah. Daripada Ayu boleh pelajar-pelajar dapat voucher ke apa ke kan. Okay, nanti kita PM tepi lah. Okay, itulah ceritanya. So terima kasih diucapkan kepada Puan Atikah. Okay, so banyak dah kita belajar hari ni tentang penggunaan kalkulator, terutamanya untuk matematik tingkatan 5. Okay, terima kasih juga kepada anda semua yang setia bersama kami. Okay, daripada awal sehingga ke saat ini, okay, tahniah, bagus, syabas anda. Okay, pelajar yang berada di sini adalah pelajar-pelajar yang inginkan ilmu dan anda adalah pelajar-pelajar yang hebat. Okay, mungkin ramai lagi rakan-rakan anda yang lena, sedap tidur ataupun tengah main game ataupun okay, dan sebagainya lah. Okay, lepas ni kita jemput lagi kawan-kawan untuk sama-sama mendapat ilmu cara menggunakan calculator. Okay, kita bawa khas ni bukan senang nak dapat penceramah daripada Casio ni. Okay, Alhamdulillah, okay, kita dapat juga hari ni. Okay, dan jangan lupa besok kita punya bengkel penggunaan calculator juga. Kita ada untuk matematik tambahan. Okay, fokus tingkatan 4. Okay, fokus tingkatan 4 bersama dengan Encik Amar Safwan juga daripada Casio. Okay, tim Puan Atikah lah tu. Okay, alright. So, bengkel seterusnya, besok saya dah cakap. Okay, bolehlah kamu layari, okay, portal iaitu www.academyyoutuber.com, okay, untuk mendapatkan info terkini dan juga jadual kelas tuition percuma. Okay, bukan sahaja kamu belajar bengkel calculator ni, malah ada lagi subjek-subjek lain, okay, daripada prasekolah sehinggalah ke matrikulasi tingkatan 6. Okay, semua lengkap. Okay, so boleh dapatkan di sana. So anda juga boleh vote cikgu-cikgu kegemaran anda di portal tersebut. Okay, okay, jom kongsikan okay, portal Ayu kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Okay, kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di portal Ayu. Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Ingat, hashtag bermula percuma selamanya percuma. Okay, sebelum saya mengakhiri, okay, jangan lupa lah, ni kita pakai channel Cikgu Nur Azlin. Bolehlah yang belum subscribe, boleh subscribe dulu, tanda sokongan. Lupa. Okay, saya pergi kepada code kelas kita yang terakhir. Ada yang tadi kata, dah tahu cikgu. Dah tahu ya? Dah tahu kamu tu. Okay, terkena number agaknya tu. Okay, ini yang terakhir. Okay, so kamu dah dapat kumpulkan 4 code kelas. Okay, ini yang terakhir. Okay, dah dapat kumpulkan 4 code kelas. Kamu combine
Okay, nanti ada dua. Okay, link CG, link akan diberikan. Bukan cikgu link yang bagi. Cikgu link akan bagi link sijil itu. Okay. Okay, so boleh lihat. Okay, pertama adalah link sijil. Okay, ingat link sijil tadi, pertengahan tadi, kita dah bagi tahu kod untuk link sijil. Okay, scroll baliklah tengok eh. Okay, link sijil. Dan kedua adalah kod untuk apa? Untuk mata kredit. Okay. Okay, dah masuk kah? Yeah. So, link sijil boleh didapatkan di bahagian chat. Okay, sila ambil perhatian. Link ini akan tamat tempoh setengah jam selepas live ini. Okay, so kata kunci dan password tadi dah ada, tak perlu ulang lagi. Okay, scroll baliklah yang terlepas. Okay, yang biasa tu dah tahulah ya. Okay, pastikan anda menggunakan email e-didik. Okay, e-didik. Okay. Kesalahan memasukkan email tidak akan dilayan. So careful, jangan nak cepat sangat. Yeah. So link kredit Ayu juga boleh dapat di live chat. Okay, masukkan kod yang betul. Okay, username. Okay, tengok dekat apa ni, apa nama, banner bawah tu kan? Ticker. Di message yang scroll di bawah. Okay. Ada kat situ add cikgu link. Okay, itu untuk user masuk kredit Ayu. Add cikgu link. Okay, sila key in maklumat yang betul. Okay, juga mengambil masa setengah jam. Okay, selepas live ni. Okay, so terima kasih kepada semua penyokong Akademi YouTuber. Okay, doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Lupa pula nak minta ahli konti bercakap. Okay, kita persilakan dulu penceramah kita, Puan Atika. Okay, sepatah dua kata. Tadi saya dah berpatah-patah dah. Okay, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu, moderator, okay, yang terlibat dengan sesi kita kali ni. Okay, so harapnya bermanfaat untuk pelajar, dapat gunakan sebaiknya, dapat gunakan semaksimumnya apa fungsi yang ada di kalkulator kamu, okay, sebab dia sangat-sangat membantu, okay, untuk kita jawab dengan lebih cepat, dengan lebih tepat. Okay, kita nak jawab dengan cepat dan tepat tu mesti kita kena ada praktis dahulu. Okay, kita mesti biasakan kena buat dengan soalan sambil kita buat jalan kerja, kita support dengan calculator. So kita lebih yakin dengan jawapan kita tu. Okay, so maaf berpatah-patah lagi. Saya harap bermanfaat untuk awak semua. Saya minta maaf kalau ada tersalah ataupun tersilap sepanjang sesi kita ni. So ya, yeah, terima kasih semua. Okay, alright. Okay. Terima kasih Puan Atika. Okay, so saya dah berjumpa dengan Puan Atika lama dah, 6 sesi dah kita. Okay, besok kita bertukar orang pula dengan Encik Amar Safwan. Okay, thank you so much, okay, Puan Atika kerana sudi bersama-sama Akademi YouTuber. Thank you so much KP, Cikgu Ling, setia bersama menjadi control host okay, hari ini. Dan thank you teacher BST, okay, bersama-sama saya menemani di konti. Okay, yeah. So take care semua, jaga kesihatan, jaga keselamatan diri. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita baik untuk semua. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.